Soalan seterusnya. Adik-beradik susuan, adakah mahram tidak batal wuduk jika bersetubuh? Adakah boleh kahwin dengan makcik susuan? Adik kepada ibu susuan? Batal wuduk kalau bersetubuh dengan makcik tersebut? Bagus soalan. Okey, orang UK perdana. Kita perempuan, muslimat. Kita ambil budak daripada kajang seorang, baby. Faham? Kita susukan dia, kita kopekkan dia. Maka cukup syarat, kita jadi ibu susu bagi budak ni. Budak baby kajang ni, anak susu kita. Faham? Hukum dia macam anak sendiri. Buang perkataan susu di belakang, fahamlah. Ibu susu macam mana hukum? Hukumnya buang perkataan susu, tinggal ibu. Bila ibu boleh kahwin tak? Tak boleh. Bila ibu boleh buka tudung tak? Boleh. Bila ibu sentuh batal wudu tak? Tak batal. Faham tu? Baik, itu. Anak-anak kita pula, dengan baby dari kajang ni, adik-beradik sesusu. Faham tak? Adik-beradik susu, guna hukum tak? Buang perkataan susu. Jadi adik-beradik dia tinggal. Faham? Boleh kahwin tak? Tak boleh kahwin sampai kiamat. Kita ada kakak. Faham? Jadi kakak kita dengan baby kajang ni ialah mak saudara susu. Faham? Baby ni dengan kakak kita anak saudara susu. Buang perkataan susu, tinggal mak saudara. Faham lagi? Beres. Kita ada suami. Suami kita dengan baby kajang ni, suami kita bapak susu. Hukum macam mana? Buang perkataan susu, tinggal bapak. Boleh kahwin dengan bapak? Tak boleh. Apa benda yang tak ada hanya satu saja tak sama. Tidak dapat pesaka. Okey? Soalan seterusnya.